Hai, bersua kembali. Kali ini saya akan menceritakan sebuah kisah legenda sebuah rumah panjang yang suatu ketika dahulu begitu megah dan betapa panjangnya rumah panjang tersebut yang sekarang telah menjadi sebuah lipatan sejarah dalam kisah legenda rumah panjang di Tuaran. Kisah legenda rumah panjang ini merupakan sebuah rumah panjang yang terpanjang sekali dan ianya telah menjadi sebuah lipatan sejarah. Rumah panjang yang saya maksudkan adalah rumah panjang Indai. Ceritanya begini. Pada suatu masa dahulu, terdapat sekelompok besar manusia yang mendiami sebuah rumah panjang di sebuah tempat yang disebut Indai di Tuaran, Sabah. Rumah panjang itu sangatlah panjang sehingga jika terjadi kematian di hujung rumah panjang itu pada siang hari, maka berita itu hanya akan diketahui oleh orang yang berada di hujung rumah panjang yang satu lagi pada esok harinya. Jikalau seseorang memetik ranting selasih dan berjalan dari hujung ke hujung rumah panjang itu, ranting selasih itu akan menjadi layu pada saat orang itu sampai di hujung rumah panjang itu. Jumlah penduduk di rumah panjang itu sangatlah banyak sehingga apabila pelepah kelapa jatuh di jalan utama perkampungan itu pada siang hari, pada petang harinya pula semua daun pelepah itu akan tertanggal habis daripada batangnya kerana dipijak-pijak. Dan pada petang hari, ketika perempuan-perempuan dari perkampungan itu menuju ke sungai berdekatan untuk mencuci periuk nasi mereka sebelum memasak nasi untuk makan petang, jumlah nasi yang terbuang di sungai dapat menghalang aliran air. Ceritanya bermula begini. Pada suatu hari, seorang wanita tua bernama Odun Lumbanyang tinggal di salah satu bilik di bahagian tengah rumah panjang itu telah pergi ke sebuah rawa untuk menangkap ikan menggunakan sebuah jaring penangkap ikan. Namun apa yang anehnya, tidak seperti sebelumnya dia menangkap banyak ikan. Kali ini dia tidak berhasil menangkap walau seekor ikan pun. Dia mencuba menjala, terus menjala, tetapi tetap tidak mendapat seekor ikan pun kecuali seekor ketam yang sangat kecil. Dia membuang ketam itu namun tetap terjala lagi. Dan beberapa kali dia membuang ketam itu jauh-jauh, tetap saja ketam itu tetap terjala di jaring ikannya. Akhirnya dia memutuskan untuk mengambil ketam itu dan meletakkannya di dalam bakulnya. Walaupun dia masih mencuba menangkap ikan di bahagian-bahagian lain, pada waktu tengah harinya dia tetap tidak menangkap apa-apa. Kerana terlalu kepenatan, dia memutuskan untuk pulang ke rumah dan ketika hampir sampai ke rumah, dia tiba-tiba merasa kasihan dengan ketam yang ada di bakulnya itu kerana menurutnya masih terlalu kecil untuk dimakan. Dia kemudian meletakkan ketam itu di sebuah mangkuk dari tempurung kelapa dengan air yang cukup untuk ketam itu tenggelam. Ketika dia bangun pada siang hari keesokannya, dia terkejut kerana mendapati bahawa ketam kecil itu sudah membesar dalam satu malam, memenuhi mangkuk tempurung kelapanya. Dia kemudiannya memutuskan untuk meletakkan ketam itu ke dalam tagu, iaitu sebuah bekas kontainer yang diperbuat dari kulit pohon. Pada keesokan harinya, ketam itu membesar lagi, memenuhi seluruh tagu itu. Kerana tidak memiliki wadah yang cukup besar untuk ketam itu, dia memutuskan untuk meletakkan ketam itu di dalam sebuah kolam tempat kerbau berkubang yang terdapat di depan rumahnya. Pada keesokan paginya, ketam itu membesar menjadi sangat besar sampai memenuhi kolam kubangan kerbau itu. Pada malam itu, ketam itu memberitahu orang tua itu di dalam mimpinya dan berkata, "Terima kasih kerana telah menjaga saya.
saya sebenarnya datang kepada kamu karena suatu tujuan penting. Saya di sini datang untuk melindungi perkampungan ini dari seekor naga yang cukup kuat, yang akan menyerang perkampungan ini dari arah laut. Saya akan berangkat malam ini karena saya akan membesar lagi menjadi lebih besar untuk melawan naga itu di kuala sungai. Dan jika ada sesiapa pun yang kelak melihat air sungai menjadi berwarna putih ketika masa air pasang, maka kamu akan mengetahui bahwa itulah darah saya yang akan mengalir keluar pada hari saya melawan naga itu. Pada keesokan harinya, ketam itu sudah tiada lagi di kolam kubangan itu. Setelah beberapa hari, Odun Lumban diberitahu bahwa air sungai telah menjadi putih tepat pada air pasang. Dia spontan teringat kembali kata-kata ketam yang muncul di dalam mimpinya. Kerana merasa risau dengan ketam itu, dia menaiki perahunya lalu menuju ke kawasan tepi laut. Dan sungguh benar, ketamnya itu sudah berlawan dengan seekor naga dengan ukuran yang sangat besar. Pada suatu ketika, salah satu dari penyepit ketam itu hampir patah kerana sengitnya perlawanan itu. Wanita itu kemudian ke dalam hutan untuk mengambil rotan dan membantu mengikat penyepit ketam yang cedera itu. Ini berhasil memberikan kekuatan baru kepada ketam itu sehingga pada pertarungan yang seterusnya, akhirnya ketam itu berjaya memenangi perlawanan membunuh naga tersebut. Dengan ucapan selamat tinggal, ketam itu kemudiannya menyelam memasuki laut, sementara Odun Lumban memutuskan untuk mengambil beberapa dari tulang naga itu sebagai cenderamata dari peristiwa hebat itu. Ketika di hadapan rumah panjang, dia menanam tulang itu di hadapan beranda rumahnya. Tidak lama setelah itu tumbuhlah pokok kolian dari tulang itu. Namun, ajaibnya, pokok kolian itu mengeluarkan buah yang terbuat daripada emas. Apabila pokok itu menjadi semakin besar, lebih banyak buah emas yang dikeluarkan. Seluruh penduduk rumah panjang itu mulai memetik dan memiliki ketulan-ketulan buah emas yang semakin hari semakin membanyak, yang kemudiannya dari emas itu mereka membuat peralatan rumah dari emas seperti senduk-senduk, pinggan, pemarut kelapa, alat penampi, dan sebagainya. Sebuah perkampungan yang hari ini bernama Selupoh, yaitu terletak beberapa kilometer dari Indai, terutamanya di sekitar sebuah tasik kecil yang merupakan di bahagian dari Sungai Tuaran yang biasanya disebut sebagai Libi-Libi kerana pernah ditemukan dua alat penampi di kawasan tersebut. Akan tetapi, artifak itu sudah dibawa keluar ke daerah lain dan saat ini hilang tidak diketahui. Sebuah pemarut kelapa emas dan pencedok nasi emas juga ditemukan di beberapa tempat di Tuaran. Tidak lama kemudian, penduduk Indai menjadi begitu kaya dan dari kekayaan mereka itu timbul sifat tinggi diri dan angkuh. Pada suatu hari, dua orang lelaki Indai yang jahat telah merancang satu penipuan besar. Mereka telah mengambil sebiji batu besar lalu mengukirnya menjadi sebuah bulatan dan melapisnya dengan emas dari pohon kolian itu. Mereka membawa bebola emas yang berisi batu itu ke Bonggawan dengan sebuah bot dan pergi menemui pemilik sebuah tajau besar atau guci yang sangat berharga dan disanjung di daerah Bonggawan yang dipanggil Gurunon. Kedua lelaki penipu itu menawarkan bola emas mereka untuk ditukarkan dengan Gurunon. Akan tetapi, tajau suci itu merupakan ikon spiritual dan simbol kemegahan penduduk Bonggawan yang tidak ternilai harganya, sehingga pemilik tajau itu menolak tawaran tersebut. Akan tetapi, setelah beberapa kali dipujuk oleh kedua penipu itu dengan meyakinkan betapa besarnya nilai bola emas itu,
Pemilik gurunon itu akhirnya bersetuju untuk menukarkan gurunon itu dengan berbola emas dari pohon Kolian Indai yang memang sudah terkenal dan termasyur di mana-mana. Dengan kegembiraan yang meluap, kedua-dua penipu itu menaiki sampan mereka dan menuju ke laut untuk pulang ke Indai. Akan tetapi, salah seorang dari mereka tidak dapat menahan kegembiraannya, mula menyanyi sekuat hatinya dengan ayat Salu Salu Bulawan Noko Tuhan Gorunon. Maksudnya, setelah keliru untuk emas, Gurunon telah menjadi rendah. Dia malah menyanyikan lebih kuat lagi sekalipun temannya yang satu sudah menyuruhnya supaya diam. Seseorang yang kebetulan berada di tebing sungai mendengar nyanyian itu. Dia tertanya-tanya mengapa lelaki itu menyanyikan demikian. Akan tetapi orang itu tahu nama Gurunon, sebuah tajau yang sangat terkenal dan dipuja-puja di kalangan kaum dusun di Bunggawan. Lelaki itu bergegas ke rumah pemilik Gurunon itu dan berdasarkan kejadian itu, dia menanyakan apa yang dimaksudkan oleh penyanyi yang menyanyikan maksud Salu-Salu Bulawan Noko Tuhan Gurunon. Kerana takut dengan apa yang terjadi, kemudian mereka membelah bola emas itu dan dengan sangat terkejut mendapati ternyata di dalamnya hanyalah batuan belaka. Berita itu menjadi sebuah tamparan hebat untuk masyarakat tersebut dengan perasaan ngeri dan marah yang teramat sangat. Perasaan marah yang meluap-luap untuk membalas dendam kerana perasaan aib menguasai masyarakat dusun Bunggawan tersebut. Mereka mengambil keputusan untuk melakukan pembalasan dendam ke atas masyarakat orang Indai yang sudah pasti pembalasan dendam itu nanti adalah satu pembalasan dendam yang cukup dahsyat dan mematikan. Dengan menggunakan ahli bomoh, yaitu Bobolian, mereka telah menghantar 3 ekor naga yang dipanggil Topirik ke kampung tersebut. Naga ini adalah bertujuan untuk menyeret mereka ke atas. Naga itu berada di sebuah pohon berdekatan dengan hutan di Rumah Panjang Indai. Sejak daripada peristiwa itu, hari demi hari, ramai kanak-kanak telah didapati hilang tanpa jejak. Banyak usaha untuk mencari kanak-kanak yang hilang itu tidak berhasil. Akan tetapi, penduduk Indai menyadari bahawa semua kanak-kanak yang hilang itu ialah kanak-kanak yang telah pergi bermain di dalam hutan. Oleh sebab itu, mereka telah menghantar beberapa orang dewasa untuk mengintip ke manakah kanak-kanak itu pergi sehingga kan mereka hilang tanpa jejak. Tidak lama kemudian, kelompok pengintip itu akhirnya melihat ada naga di atas sepohon pokok yang sangat tinggi. Naga itu seolah-olah menurunkan tali yang sangat cantik bercahaya dan mengedipkan kilauan cahaya yang berwarna-warni. Kerana sangat tertarik dengan tali aneh yang tidak pernah mereka lihat sebelumnya, kanak-kanak itu bermain dengan tali tersebut. Hujung tali itu seolah-olah berputar-putar, bergulung dan mengangkat naik kanak-kanak itu dengan serta-merta dan dimakan oleh makhluk itu. Untuk membalas dendam terhadap naga tersebut, penduduk kampung terus memotong tali yang telah diturunkan oleh Topirik tersebut. Meskipun kelihatan seperti naga, namun ianya memiliki badan yang pendek seperti tunggul kayu. Badannya bersisik sama seperti talinya yang bercahaya yang memancarkan cahaya yang berwarna-warni. Walaupun demikian, penduduk menyedari bahawa serangan mematikan dari makhluk Topirik itu hanyalah satu permulaan untuk kejadian yang lebih dahsyat yang akan bakal menyusul selepas ini. Untuk merayakan keberhasilan mereka menyelesaikan misteri ataupun perkara aneh tersebut, mereka telah mengambil kulit naga tersebut ataupun kulit Topirik lalu mengeringkannya untuk dibuat gendang.
Akan tetapi, mereka terkejut apabila pukulan pertama ke atas bunyi gendang itu mengeluarkan bunyi yang sangat aneh, dengan bunyi seperti tob-tob mitobo, yang bermaksud tob-tob saling menikam satu sama lain. Disebabkan bunyi itu, penduduk kampung seakan-akan dipukau. Dengan serta-merta mereka mengambil pisau dan parang dan mulai saling menikam satu sama lain dan melupakan siapa yang telah mereka bunuh. Ini menyebabkan ratusan telah terbunuh. Tanpa mengetahui apa penyebabnya, mereka saling berbunuhan dan mereka lalu memukul sekali lagi bunyi gendang itu dan berbunyi tob-tob mitoto, yang bermaksud tob-tob saling menetak memerangi satu sama lain. Oleh sebab itu, penduduk kampung sekali lagi seperti dipukau dan tidak sedarkan diri, lalu mengambil parang dan pedang, kemudian saling menetak sesama mereka. Sekali lagi, ratusan penduduk kampung mati. Menyadari kengerian dari kuasa sihir yang mematikan itu daripada bunyi gendang itu, mereka memutuskan untuk mengakhiri bahaya itu dengan membakar gendang tersebut. Mereka menyangka bahawa mereka sudah mengatasi dan melalui malapetaka buruk itu dengan membakar gendang itu. Namun, masih ada yang lebih buruk dan paling ngeri yang akan menyusul tiba. Orang dusun Bongkawan kemudiannya telah menghantar kepala babi terbang ke rumah Panjang Indai. Dengan dahsyatnya, kepala itu hinggap dan bertenggek di atas bumbung rumah panjang tersebut dan mengeluarkan cahaya. Kepala babi itu mulai berkokok seperti ayam jantan. Setiap kali kepala babi terbang itu berkokok, ratusan orang yang mendengar kokokannya akan serta-merta jatuh mati. Kepala babi itu kemudian akan terbang ke atas bumbung yang lain di bahagian rumah panjang itu dan sekali lagi mulai berkokok sehingga menyebabkan ratusan lagi yang mati. Penduduk Indai dicengkam ketakutan dan menyedari tidak ada yang dapat mereka lakukan untuk melawan bahaya yang mengerikan itu dan telah mengambil keputusan untuk meninggalkan rumah panjang Indai itu. 4 kelompok besar telah dibentuk. Kelompok pertama memilih untuk berhijrah di kediaman di Kota Belut. Kelompok kedua memilih untuk berhijrah di Lembah Tambunan. Kelompok ketiga memilih untuk berhijrah ke Dataran Keningau dan kelompok yang keempat pula berhijrah ke Nunuk Ragang. Tragedi sihir menyihir itu merupakan pengakhiran untuk rumah panjang Indai. Selepas penghijrahan itu, tempat itu telah dibiarkan untuk beberapa abad lamanya. Selepas beberapa abad, kaum Lotut yang baru telah datang menetap di Tuaran, tetapi mereka tidak berani untuk mendirikan penempatan di kawasan tersebut kerana mereka percaya tempat itu telah disumpah dan dikutuk. Indai tidak pernah diduduki lagi sehingga pada tahun 1950-an kerana beberapa dari kaum Lotut membuka kawasan tersebut. Ketika mereka membuka kawasan tersebut dengan membersihkan pohon-pohon besar yang sudah tumbuh meninggi setelah ratusan tahun ditinggalkan, mereka telah menemukan banyak benda seperti tajau, guci yang digunakan sebagai keranda dan buktinya terdapat tulang di dalamnya. Tajau-tajau tersebut masih terdapat di situ. Sudah banyak desakan ditujukan kepada pihak muzium untuk menanggung penelitian geologi di kawasan tersebut. Akan tetapi, tiada tindakan yang diambil dan ini dapat menjadikan satu kehilangan yang sangat besar dalam sejarah rumah panjang Indai. Sekitar awal tahun 1990-an, terdapat barisan longgokan tanah dari sarang semut yang menurut orang-orang tua merupakan tumpukan dari arang dapur rumah panjang lama yang jatuh ke tanah. Debu arang dan tanah selalunya akan mengumpan anai-anai untuk membuat busut sarang mereka di sana. Kisah kehancuran rumah panjang Indai merupakan satu kisah yang tidak disangkal oleh kaum Lotut di Tuaran. Ini merupakan sebuah kisah benar, sebuah kejadian sejarah yang berlaku kepada rumah panjang Indai dahulu kala. Cerita Indai memang memiliki unsur-unsur gaib, akan tetapi
ia dapat dipercayai dan dikenali sebagai kekuatan sihir, terutama berlaku pada zaman dahulu kala. Inilah kisah tentang rumah panjang Indai yang pernah wujud di Tuaran suatu ketika dahulu. Semoga Anda terhibur. Terima kasih.